Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi hari ini saya nak tunjuk macam mana nak semak markah ePPT. Okay, yang pertama sekali, murid-murid dah diberi link untuk semak. Kita akan tengok daripada portal murid. Jadi link ni dah dihantar ke dalam grup WhatsApp kelas masing-masing. Okay, boleh guna telefon ataupun laptop. Okay, kita buka browser. Okay, paste link. Kemudian murid akan bawa ke portal murid macam biasa. Kemudian murid akan cari dekat button semak keputusan ePPT 2021. Okey, jadi dia akan minta untuk sign in. Jadi sign in guna email MOE sahaja. Okey, jadi dia ada kat sini. Jadi apa yang murid perlu masukkan adalah nombor APDM. Okey. Kalau tak ingat nombor APDM, contoh dekat sini saya bagi. Masing-masing murid ada email MOE, contoh yang ni M tolak ok nombor at moe.edu.my. Jadi ini adalah nombor APDM. Kalau tak dapat nombor APDM ni, boleh rujuk guru kelas, boleh tengok daripada APDM. Kalau tak nak tengok daripada APDM, murid-murid ada email MOE masing-masing. Jadi semak pada nombor selepas tolak, ok, ni nombor dia, dan sebelum add tu. Ok, sebagai contoh saya ambil seorang murid, saya copy, kalau ada catat. Ok, nak masuk sini boleh, saya ambil, saya markkan. Ok, kemudian masukkan nombor APDM tadi. Ok, kemudian tekan cari. Jadi akan ada keluar nombor APDM, nama murid sebagai contoh Muhammad Safwan. Kemudian dekat sini ada cetak keputusan, jadi klik pada muat turun. Okey, jadi bila klik daripada muat turun tu, akan ada nama dekat atas dan akan ada nama kelas, kemudian ada subjek, markah, grade pencapaian dan juga ada ulasan guru tingkatan. Okey, jadi murid-murid boleh menyemak daripada hari ini 21 hari bulan 10. Okey, itu saja. Terima kasih.